Di sebalik keindahan dan kemegahan istana-istana Melayu, tersembunyi satu rahsia gelap yang jarang dibicarakan. Ilmu hitam, satu istilah yang sering kali menimbulkan rasa takut dan rasa ingin tahu dalam kalangan masyarakat. Apakah benar di sebalik dinding istana ini terjalin satu dunia penuh mistik yang tak terbayangkan? Adakah ilmu hitam benar-benar berperanan dalam menentukan masa depan kerajaan? Bersedialah untuk membongkar misteri ini. Assalamualaikum kembali lagi ke channel Studio NS Production saya Nazri Saleh host anda kepada yang baru kenal channel ini sila like share komen dan subscribe kerana banyak cerita menarik yang kontroversi tentang sejarah Melayu. Jangan lupa tekan butang join juga untuk jadi ahli kerana anda akan disajikan dengan cerita rahsia tentang sejarah Melayu yang lebih kontroversi dari biasa. Ini yang menariknya channel ini. Hari ini saya akan bawa anda ke sebuah perjalanan yang penuh misteri dan kontroversi. Sebelum itu, suka saya untuk ingatkan anda bahawa video ini bertujuan untuk mencetuskan pemikiran mendalam di kalangan penonton dan memacu perdebatan serta diskusi mengenai sejarah dan budaya Melayu. Tidak lebih daripada itu. Ilmu hitam bukanlah sesuatu yang asing dalam sejarah Melayu Sejak zaman berzaman, masyarakat Melayu telah mempercayai wujudan kuasa mistik dan makhluk halus. Dalam kebudayaan kita terdapat pelbagai istilah dan amalan yang dikaitkan dengan ilmu hitam dari santet, sihir, guna-guna hingga pelaris. Namun, bagaimanakah ilmu hitam ini boleh meresap masuk ke dalam istana, tempat yang seharusnya menjadi simbol kuasa dan keadilan? Ada yang mengatakan bahawa ilmu hitam menjadi alat bagi pihak-pihak tertentu untuk mengawal istana dari dalam. Apakah ini hanya cerita rekaan atau apakah ada kebenaran di sebaliknya? Sejarah mencatatkan beberapa kisah yang mengaitkan pengaruh ilmu hitam dengan istana-istana Melayu. Di zaman Kesultanan Melaka, terdapat cerita tentang seorang sultan yang menggunakan bomo untuk melindungi kerajaannya dari musuh. Ada juga kisah tentang puteri istana yang mengamalkan ilmu hitam untuk memikat hati putera raja dari negeri seberang. Ada juga kisah-kisah di Istana Pahang dan Kelantan menceritakan di mana pawang dan dukun menjadi penasihat rahsia sultan. Satu teori konspirasi yang sering dibincangkan ialah penggunaan ilmu hitam untuk menjatuhkan lawan politik. Dalam persekitaran istana yang penuh dengan perebutan kuasa, apakah mungkin para pembesar dan kerabat diraja menggunakan sihir sebagai senjata untuk merebut tahta dan kuasa? Apakah ada kebenaran di sebalik cerita bahawa pengaruh ilmu hitam lebih berkuasa dan berkesan dari diplomasi dan ketenteraan? Adakah ilmu hitam menjadi alat bagi empayar-empayar besar untuk menguasai nusantara secara halus? Satu persoalan yang mungkin masih belum terjawab sepenuhnya. Kisah-kisah ilmu hitam dalam istana Melayu sebenarnya menjadi semakin diperkatakan sejak dulu lagi dengan cerita-cerita terkenal yang diwarisi turun-temurun. Pertama, mari kita menyelami kisah Masuri, seorang wanita malang yang jelita di Langkawi difitnah melakukan zina, Masuri dijatuhkan hukuman mati dengan sebilah keris. Namun ketika darahnya mengalir putih, dia menyumpah Langkawi supaya tidak aman selama tujuh keturunan. Benarkah ini hanya dongeng semata-mata? Atau adakah Sumpahan Masuri berpunca dari ilmu hitam yang bersemayam dalam rumah pembesar istana di Langkawi? Tidak lama kemudian, Langkawi menjadi kawasan tandus dan musnah akibat perang. Adakah ini kebetulan? Walaupun kisah ini tidak secara langsung berkaitan dengan ilmu hitam, elemen sumpahan dan magis yang terlibat menunjukkan kepercayaan kuat masyarakat Melayu terhadap kekuatan gaib. Kemudian, kita ada kisah Hang Jebat, pahlawan Melayu yang dianggap menderhaka. Dalam cerita rakyat, Hang Jebat dikatakan menggunakan kekuatan luar biasa yang mencurigakan ketika berdepan dengan tentera Sultan Melaka. Apakah benar Hang Jebat mendapat bantuan dari kuasa mistik atau ia sekadar cerita yang direka untuk menjelaskan keberaniannya secara berlebih-lebihan? Malah ada yang percaya Hang Jebat dan Hang Tuah masih hidup sehingga ke hari ini. Apakah ada kaitan dengan penggunaan ilmu sihir untuk terus kekal hidup di dunia ini yang menyebabkan seseorang itu tidak mati-mati? Dan tentu sekali siapa yang dapat melupakan legenda Puteri Gunung Ledang. Dikatakan bahawa seorang puteri yang jelita lagi misteri ini memberikan syarat mustahil kepada Sultan Melaka yang ingin memperistrikannya. Antara syarat tersebut ialah darah anak sultan sendiri. Adakah ini taktik ilmu mistik untuk menolak lamaran atau sekadar ujian keangkuhan seorang raja? Selain itu terdapat tokoh-tokoh lain dalam sejarah Melayu yang juga dikaitkan dengan ilmu hitam. Mari kita terokai kisah mereka yang sering diceritakan dalam lingkungan istana. Mat Kilau, pahlawan Pahang yang terkenal dengan keberanian dan kehebatannya dalam perang menentang penjajah British. Seringkali dikaitkan dengan ilmu persilatan yang dianggap mistik. Kononnya Mat Kilau memiliki kelebihan luar biasa yang menyebabkan musuh-musuh gentar. Apakah benar dia menggunakan ilmu batin untuk menguasai seni tempur yang menajukkan? Kisah Tok Janggut juga tidak kurang hebatnya. Dikatakan bahawa beliau mempunyai ilmu kebal yang melindungi dirinya daripada peluru dan serangan musuh. Adakah ini sebahagian daripada ilmu batin? Atau adakah semangat perjuangan yang membara dalam dirinya yang memberikannya kekuatan luar biasa? Datuk Bahaman, seorang lagi tokoh yang digeruni oleh penjajah, juga dikaitkan dengan ilmu mistik. Beliau dipercayai memiliki ilmu pengasih yang memikat hati pengikutnya dan ilmu gaib yang mempengaruhi cuaca semasa pertempuran. Apakah benar semua ini atau hanya satu mitos yang menambah kehebatan seseorang tokoh pahlawan? Selain daripada kisah tokoh dan istana, legenda tempatan turut memberi warna dalam dunia ilmu hitam atau ilmu mistik di Nusantara. Setiap negeri memiliki ceritanya yang tersendiri dan kadangkala kepercayaan ini menjangkau hingga ke segenap lapisan masyarakat. Kisah Puteri Saadong dari Kelantan adalah salah satu contoh. Diceritakan bahawa beliau mempunyai hubungan rapat dengan makhluk halus atau bunian yang kononnya memberikan beliau kekuatan mistik. Ketika suaminya Raja Abdullah tak dapat memenuhi permintaan Raja Siam untuk memulangkan putri tersebut, Putri Sadong didakwa menggunakan kekuatan mistik untuk melarikan diri dari cengkaman Raja Siam. Adakah ini satu petanda bahawa ilmu hitam atau ilmu batin telah digunakan sebagai alat pembebasan? Menurut cerita rakyat, Puteri Sadong diberi kekuatan mistik oleh makhluk halus untuk melindungi kerajaannya. Kononnya, beliau memiliki kemampuan untuk menghilangkan diri dan melihat kejadian yang akan datang. Kekuatan yang diperolehi melalui ritual-ritual mistik. Kehadiran ilmu mistik dalam kisah ini menunjukkan peranan pentingnya dalam strategi pertahanan dan diplomasi kerajaan. Dan kemudian ada kisah Laksmana Bentan di Johor. Selepas isterinya dihukum bunuh oleh Sultan Mahmud Shah, Laksmana Bentan dikatakan menuntut bela dengan kuasa mistik yang membuatnya kebal dan kuat. Sebelum beliau berjaya menikam Sultan, terdapat desas-desus bahawa ilmu hitam telah meresap dalam pertarungan tersebut. Adakah benar kekuatan luar biasa yang diceritakan berpunca daripada sihir? Di Muar Johor terdapat kisah Kampung Parit Bugis yang dipercayai dihuni oleh seorang bomoh sakti. Dikatakan bahawa kampung ini dilindungi oleh makhluk halus yang dipanggil sebagai penjaga yang kononnya mengusir sesiapa sahaja yang berniat jahat. Walaupun ini mungkin hanya mitos tempatan, ia menunjukkan bagaimana kepercayaan terhadap ilmu hitam dan makhluk halus menjadi sebahagian penting dalam budaya masyarakat Melayu. Hikayat Raja Besiung atau Raja Yang Berbisa merupakan cerita rakyat dari Kedah yang menceritakan tentang seorang raja yang kecanduan darah manusia. Cerita ini bermula apabila raja secara tidak sengaja memakan hidangan yang mengandungi darah pelayannya dan menjadi ketagih. Dikatakan bahawa raja menggunakan ilmu hitam untuk memenuhi keinginannya yang gelap ini yang akhirnya membawa kepada kejatuhan dirinya dan kerajaannya. Kisah ini sering dianggap sebagai peringatan terhadap bahaya ilmu hitam dan obsesi yang tidak terkawal. Bukit Putri yang terletak di Kuala Terengganu adalah lokasi yang kaya dengan cerita mistik. Salah satu legenda menceritakan tentang seorang putri yang menggunakan ilmu hitam untuk melindungi bukit tersebut dari serangan. Dikatakan bahawa putri ini mampu mengendalikan angin dan hujan serta memanggil makhluk-makhluk halus untuk mempertahankan kawasan itu. Walaupun cerita itu berunsur fantasi, ia menggambarkan penggunaan ilmu hitam sebagai benteng pertahanan. Keris, senjata tradisional Melayu, sering dikaitkan dengan ilmu hitam. Banyak cerita rakyat yang mengatakan bahawa keris dibuat dengan upacara mistik dan diisi dengan semangat. Keris dikatakan dapat bergerak sendiri dan memiliki kekuatan untuk melindungi pemiliknya atau membawa malapetaka kepada musuh. Kekuatan mistik keris ini sering dianggap sebagai manifestasi ilmu hitam dalam budaya Melayu. Sebenarnya, ilmu hitam dalam istana mungkin lebih kepada permainan psikologi. Di era sebelum teknologi dan sains, ketakutan terhadap perkara gaib boleh dijadikan alat manipulasi yang berkesan. Pembesar istana mungkin menggunakan khidmat bomoh sebagai usaha untuk menundukkan lawan tanpa perlu menumpahkan darah. Kita harus melihat ilmu hitam sebagai sebahagian daripada sistem kepercayaan yang mendalam dalam masyarakat Melayu. Ini bukan sekadar tentang kekuasaan tetapi juga tentang usaha mencari kesimbangan dalam hubungan antara manusia dan alam semesta. Ini dapat dilihat dalam sejarah Sultan Muzaffar Shah, Sultan Perak pertama yang memerintah dua alam iaitu alam nyata iaitu alam manusiawi dan alam ghaib iaitu alam bunian dan alam jin. Apabila ada keseimbangan ini, ia membentuk keharmonian dalam kehidupan, pemerintahan dan kesultanan tersebut. Pengaruh ilmu hitam atau ilmu mistik dalam istana Melayu mungkin kekal sebagai misteri yang sukar untuk disingkap sepenuhnya. Namun apa yang pasti ialah kisah-kisah ini mencerminkan kekayaan budaya dan kompleksiti sejarah kita sebagai bangsa Melayu. Dalam dunia moden yang semakin maju, kita diingatkan agar tidak melupakan sejarah walau sekelam mana pun sejarah tersebut. Apakah pengaruh ilmu hitam benar-benar wujud atau sekadar cerita dongeng? Hanya masa yang akan menentukan. Tetapi, kita perlu bertanya pada diri sendiri, dalam usaha kita mengejar kuasa dan kekayaan dunia, apakah kita juga terperangkap dalam permainan gelap yang tidak kita sedari. Pengaruh ilmu hitam dalam istana Melayu mungkin selamanya menjadi topik yang penuh kontroversi dan perdebatan. Namun, ia adalah satu warisan yang harus kita fahami dengan bijaksana. Mari kita renungi dan ambil pengajaran daripadanya agar kita dapat melangkah ke hadapan dengan lebih berhati-hati supaya kita tidak terjebak dalam dunia penuh dosa yang mensyirikkan Allah. Terima kasih kerana menonton dari awal hingga habis video ini. Jangan lupa untuk like, share, komen dan subscribe untuk lebih banyak kisah mistik dan sejarah dari alam Melayu. Apa pendapat anda tentang kisah mistik ini? Berikan pendapat dan pandangan anda di ruangan komen di bawah. Sehingga kita jumpa lagi di video seterusnya. Assalamualaikum.